Yo, assalamualaikum. Ni hao ma, sawadika. Thailand pula. Sekarang saya nak belanja anda satu pantun. Pergi ke kedai nak beli handphone. Dapat cash voucher. Dapat tablet pula. 19 Julai 2020 sehingga tahun depan 16 Januari 2021 anda shopping smartphone, home appliance, laptop, kamera dan aksesori gadget. Semua tu anda boleh shopping di mana-mana cawangan Foto Cali berpeluang memenangi Huawei MatePad PA dan cash voucher bernilai RM50 setiap minggu. Wow. Betul ke setiap minggu? Betul, setiap minggu. Abang, saya orang baru pahat tapi malas keluar. Macam mana? Ini lagi best. Kita hantar terus ke rumah anda free of charge. Tak payah bayar. Tunggu apa lagi? Jom jumpa kami hari ni. Jangan lupa datang kau.